Bismillah. Hai, hari ni saya akan kongsi dengan korang tentang bagaimana kita nak ubah cara orang lain melihat kita. Kenapa perlu ataupun pentingnya kita nak ubah cara orang lain lihat kita? Sebab apa? Sebab 70% daripada komunikasi kita adalah melalui gaya tubuh kita. Jadi kalau gaya tubuh kita dah lemah, macam mana persepsi orang lain terhadap kita, betul tak? Cara jalan tak betul, cara percakapan tu tak penting sangat, tapi persepsi pertama yang lihat kita apa adalah lihat kita punya gaya tubuh. Sebab apa? Sebab 70% daripada komunikasi adalah daripada gaya tubuh kita. Maka hari ini saya akan kongsi dengan korang tentang bagaimana nak ubah cara orang lain pandang kita. Maka hari ini saya akan kongsi tentang daripada macam mana kita nak ubah orang lain pandang kita daripada kepala sampai ke kaki. Jadi saya akan mulakan dengan kaki terlebih dahulu. Daripada kaki, macam mana kita nak ubah kaki kita untuk mendapat confident dan lebih atraktif, lebih menarik. Macam mana? Yang pertama kita tengok kaki. Kaki kita yang mestinya tapak kaki kita. Tapak kaki kita mestilah jarak antara dua kaki, mestilah jarak. Jangan terlalu rapat. Terutamanya apabila kita berdiri. Apabila kita berdiri atau kita berjalan dengan kaki yang tertutup ataupun kaki yang terlalu rapat antara dua kaki tu, dia akan bawa satu masalah. Sebab apa? Dia akan melihat kita seperti dalam ketakutan, seperti tidak confident, seperti tidak yakin. Maka sebab apa? Sebab kita perlu menghadapkan kaki kita ke hadapan dan kita buka kaki kita. Menghadap kaki ke hadapan, jangan tertutup macam ni, biar terbuka macam ni kalau boleh. Terutamanya apabila kita berjalan. Sama juga apabila kita duduk. Buka ruang, ambil ruang. Jangan tutupkan kaki macam ni. Buka sedikit ruang. Jangan terlalu luas, tapi buka ruang dengan gaya kita selesa. Sebab apa? Sebab gaya tubuh yang tertutup akan menunjukkan kita tidak confident, tidak yakin, dalam ketakutan dan lemah. Jadi kita buka, buat gaya tubuh yang terbuka. Sama juga apabila kita duduk ataupun berjalan, sama saja. Okey. Yang kedua, kita pergi kepada tangan kita dan kita punya lengan. Okey, macam mana kita nak ubah? Yang pertama, yang paling penting adalah apabila kita berkomunikasi dengan seseorang, jangan buat macam ni. Sebab apa? Sebab ia menunjukkan gaya tubuh yang tertutup. Apa maksudnya gaya tubuh yang tertutup? Bermakna kita nak lindung diri kita. Kita seperti tidak berminat dengan apa yang orang tengah beritahu. Jangan tutup tangan kita macam ni apabila kita bercakap dengan orang lain ataupun apa-apa saja, di mana-mana saja. Dan yang kedua adalah jangan letak tangan di dalam poket. Sama juga apabila kita berjalan atau ke mana-mana saja, jangan letak tangan dalam poket macam ni, poket seluar. Okey, sebab apa? Sebab menunjukkan gaya tubuh yang tertutup. Dia akan menunjukkan kita ni tidak yakin dan lemah. Maksudnya itu adalah pandangan pertama orang yang terhadap kita, sangat penting benda ni. Jadi yang ketiga adalah apa? Jangan pegang tangan macam ni. Yang pegang tangan satu lagi ataupun macam ni, sama saja. Dia adalah menunjukkan gaya tubuh yang tertutup. Maka elakkan benda tu. Cross tangan macam ni dan letak tangan macam ni ataupun macam ni. Kalau waktu bergambar tu lain lah. Sebab nanti saya akan share pula bagaimana kita nak cara ambil gambar yang betul untuk para lelaki terutamanya. Okay? Dan yang keempat adalah apa? Jangan pegang sesuatu di hadapan kita ketika bercakap dengan orang lain. Dia seperti menghalang kita punya komunikasi antara satu sama lain. Kalau ada barang, kalau boleh letakkan. Kalau ada apa-apa saja, letakkan di tepi. Jangan meletakkan tangan di hadapan kita yang menghadap, menutup orang yang sedang bercakap dengan kita. Itu adalah antara salah satu perkara yang penting semasa komunikasi. Okey, untuk yang ketiga, kita akan pergi pula ke bahagian kita punya chest, kita punya dada. Bagaimana caranya adalah kita tegakkan badan kita. Okey, kadang-kadang benda ni kita tak perasan pun sebenarnya. Kadang-kadang ia berlaku secara semula jadi waktu kita berjalan, kadang-kadang kita akan lebih sedikit membongkok. Siapa-siapa pun. Jadi benda ni kita kena latih. Untuk nampak lebih confident, tegakkan tubuh badan, tegakkan tubuh anda dan buka sedikit dada. Jangan terlalu tinggi sebab dia akan nampak macam arrogant ataupun sombong. Buka dada dengan keadaan selesa dan berjalan dengan seeloknya. Macam ni. Okey, jangan terlalu tinggi, jangan terlalu rendah. Bongkok dia akan nampak kita punya tulang belakang tu seperti tak elok. Sama juga seperti kalau kita guna telefon ataupun guna apa-apa saja yang kita guna, kita pegang macam ni, pegang phone lama-lama, dia akan memberi beban kepada kita punya tengkok. Jadi sebab tu kita tengok orang yang biasanya terlalu kuat main game, terlalu membongkok lama-lama, dia akan membuatkan kita punya tengkok ni ada masalah. Mulalah kita sakit tengkok, sakit belakang. Sebab kita main game ataupun menghadap telefon terlalu lama. Guna telefon dengan cara betul. Nanti saya akan kongsi dalam channel satu lagi bagaimana untuk guna telefon dengan cara yang betul, terutamanya lelaki. Okay? Dan itu untuk dada. Untuk kepala pula,
apabila berjalan ataupun apabila duduk, jangan terlalu tinggi, terlalu membongkok ataupun terlalu rendah. Sebab kalau kita terlalu rendah, dia akan nampak macam kita ni seorang yang submissive, iaitu macam kita ni tidak yakin lah, kita tidak berkeyakinan. Tapi kalau kita terlalu tinggi, nampak macam kita sombong. Jadi kita hanya luruskan kepala macam ni dan senyum. Untuk yang keempat pula, kita pergi naik pula kepada mata. Macam mana kita nak guna mata kita. Kita guna mata kita dalam komunikasi ni sangat penting. Sangat-sangat penting. Sebab apa? Sebab mata memainkan peranan yang sangat besar. Ini tak sihat sikit, tak apa. Tak sihat sikit-sikit je. Kita guna hukum 80-20 dalam komunikasi mata. Macam mana? 80% daripada waktu kita berkata-kata, waktu kita berhubung dengan seseorang tu, 80% daripada masa tu kita guna untuk lihat mata dia. Dan 20% lagi kita guna untuk lihat tempat-tempat lain. Contohnya macam apa yang dia pegang ataupun kawasan sekeliling. Jangan tengok kepada dia 100% macam ni. Ia akan kelihatan menakutkan, kelihatan creepy, betul tak? Sebab apa? Sebab apabila kita menunjukkan minat, adalah salah satu cara kita menunjukkan minat terhadap apa yang orang sedang berkata-kata terhadap kita adalah kita melihat mata dia balik. Okey, contoh kalau seminit kita bercakap, 40 saat kita lihat mata dia, 20 saat kita lihat ke tempat lain. Okey, jangan tengok 100% gitu. Okey, menakutkan. Okay, untuk yang kelima pula, kita pergi kepada mulut, iaitu apa? Senyuman. Senyuman kan juga memainkan peranan yang penting. Senyuman pula jangan lebih-lebih. Jangan senyum gitu daripada awal sampai akhir, sebab juga akan melihatkan menakutkan. Jangan senyum nampak gigi daripada awal sampai akhir, jangan. Sebab tu adalah satu kesilapan. Jangan nampak kita macam buat terbiak ke dia ni kan. Tak salah nak senyum nampak gigi, tapi biarlah waktu-waktu tertentu saja. Waktu-waktu macam waktu yang sangat lucu ataupun waktu yang sangat gembirakan ataupun waktu situasi-situasi yang buatkan anda terkejut. Tu tak apalah nak senyum sampai nampak gigi lama sikit pun kan. Nanti nampak pelik pula. Okey, kita sambung sedikit lagi. Tak ada sedikit masalah teknikal, minta maaf. Jadi yang keenam, macam mana kita nak gerakkan tubuh badan kita, terutamanya apabila kita berjalan. Apabila kita berjalan, gunakan teknik berjalan tidak terlalu cepat dan tidak terlalu perlahan. Sebab apa? Semakin perlahan kita berjalan, semakin kita akan nampak lebih confident, pandai. Jalan jangan terlalu cepat, yang terlalu perlahan. Tapi sebenarnya kalau kita lebih perlahan, dia akan nampak kita lebih confident, sebab kita macam tidak tergesa-gesa. Kita berjalan dengan penuh keyakinan. Tegakkan badan, pandang ke hadapan dan jalan. Okey. Yang ketujuh adalah macam mana kita guna ruang. Contohnya apabila kita duduk. Apabila kita duduk, guna ruang sebaik yang mungkin. Tidak terlalu luas dan tidak terlalu sempit. Jangan tutup tubuh badan anda macam ni, jangan tutup macam ni. Buka sedikit ruang. Kalau ada apa-apa, kalau ada tempat penyandang tangan, letak tangan di tepi. Dan kaki buka dan menghadap ke hadapan. Jangan tertutup macam ni, menghadap ke hadapan kaki. Okey. Jangan ambil ruang anda. Use your space. Terutama apabila kita duduk, dia akan lebih jelas kelihatan. Okey, jadi maka itu sahaja perkongsian saya tentang macam mana kita nak ubah orang lain pandang kita dengan menggunakan 7 cara tadi. Maka sedikit sebanyak orang akan lihat anda dengan lebih menarik dan confident. Okey. Jangan lupa subscribe dan share video ni kalau dapat manfaatnya, dan kalau ada apa-apa tambahan boleh komen di bawah.